Perdana Menteri Tun Dr Mahathir Mohamad hari ini menafikan bahawa cadangan pengambil-alihan konsesi empat lebuh raya bernilai 6.2 bilion ringgit ditangguhkan untuk dikaji semula. Beliau turut menyangkal laporan berita bahawa rancangan pengambil-alihan itu dimulakan tanpa kelulusan Kabinet. No, there's no such thing. The Cabinet was told about this plan by the Minister of Finance, and we have not said no. We have, but it is the date of implementation that is going to be decided by the Cabinet. Beliau mengulas laporan The Straits Times yang memetik seorang menteri yang tidak dinamakan berkata rancangan pengambilalihan itu ditangguhkan ekoran percanggahan pendapat mengenai cadangan oleh Kementerian Kewangan itu. Laporan berkenaan turut mendakwa cadangan itu telah menyebabkan konflik dalam kerajaan dan tentangan dalaman di Kementerian Kewangan. Nilai tawaran 6.2 bilion ringgit bagi mengambil alih empat konsesi lebuh raya milik Gamuda Berhad belum muktamad. Timbalan Menteri Kewangan Dato' Amiruddin Hamzah menjelaskan nilai itu hanya tawaran awal dan kerajaan akan melaksana proses penilaian seterusnya bagi memuktamadkan nilai tawaran sebenar. Itu semua bukan tidak final. Tidak final. Kita nak kena buat due diligence lagi. Kan? So itu I think probably off the cuff punya ni dulu yang disebut. Sebab bila you nak offer dekat orang before dia punya shareholders untuk nak buat keputusan, kena adalah some figures kan. Agaknya that was the first one. Eh? But then after they say yes, if this is the amount, and then we've got to go, to do due diligence. And then if the due diligence process shows that the amount is too low or is too high, and then something has got to be done. Beliau menegaskan keutamaan kerajaan adalah memastikan hasrat untuk mengurangkan dan seterusnya menghapuskan tol terlaksana. Bagaimanapun, ini perlu dibuat tanpa membebankan kewangan kerajaan. Jun lalu, Kementerian Kewangan telah mengemukakan tawaran rasmi mengambil alih empat lebuh raya bertol iaitu LDP, Sprint, Kesas dan Smart dengan nilai 6.2 bilion ringgit.